Hi guys, so hari ni aku nak share resipi nasi goreng ikan masin tapi lain sikit. So firstly, kita akan tumbuk bahan-bahan ni. Bawang merah, bawang putih dan cili padi. Tumbuk kasar macam ni. And then panaskan minyak dan kita akan goreng ikan masin. Ikan masin ni kita goreng sampai dia bertukar warna sikit. Once dah bertukar warna, dia sedikit garing, boleh masukkan bahan-bahan tumbuk. Goreng dia sampai naik bau and then boleh masukkan bunga kantan dan juga daun limau purut. Korang boleh juga ganti dengan kailan ke kangkung ke. Bila dah naik bau, bolehlah masukkan nasi yang kita dah simpan dalam peti sejuk. And then gaul rata sampai disebati dan masukkanlah sebiji telur. Kacau telur tu macam nak buat scrambled egg dan bolehlah sebatikan dengan nasi goreng. Time ni api bagi kuat sikit supaya kita nak bagi telur tu masak dan jangan lupa masukkan secukup rasa. Dah siap nasi goreng ikan masin. Dan yang paling penting, jangan lupa telur mata. Inilah dia nasi goreng ikan masin. So, selamat mencuba!